I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. Assalamualaikum. So sekarang ni Lisa ada dekat Dubai Miracle Garden. Tengok kat belakang tu. So tahun lepas Lisa pergi, yang kat tengah tu adalah kura-kura. So sekarang ni diorang dah tukar. So every year Dubai Miracle Garden ni ada something new untuk pengunjung. So korang tak akan rasa boring even datang every year. Okay? Alhamdulillah tahun ni dapat datang dengan 4 orang sekali dengan Sarah kan. So alhamdulillah sangat. Banyak juga perubahan, pembaharuan yang diorang buat. Tapi yang kapal terbang tu still ada, nanti Lisa akan tunjuk. Dengan yang kat belakang ni butterfly pun ada juga tahun lepas. Okay lah, memang cantik. So this is orang kata salah satu tempat wajib yang korang kena datang bila datang Dubai ni. Tapi kat sini Dubai Miracle Garden buka waktu musim sejuk je, musim panas tak ada. Ya, macam lebih kurang dalam bulan November sampai bulan 4 kalau tak silap.
Okay, so korang kena schedule your travel. Okay? Fareeq, look at here. So what do you feel? This is your second time datang sini. So first time is last year. Wow, 11. Besarnya. It's okay. Belakang ni pun new attraction, ada Goofy, ada Mickey Mouse, itu Donald Duck, Mickey Mouse, Minnie Mouse ada. This is a new attraction sebab because before this tak ada pun semua ni. Cantik mak sini. Sini cantik ni. Istana. Oh ni cantik.